30 September 2025, tarikh keramat yang akan diingat oleh mungkin seluruh rakyat Malaysia di mana harga petrol diturunkan daripada RM2.05 kepada RM1.99 sen untuk lebih 16 juta rakyat Malaysia dan itu yang akan kami borak-borakkan dalam Malaysia petang ini edisi 30 September bersama saya Helena Palavi dan saya Dia Muhammad Jais Betul. dan saya ada terbaca laporan di mana di Pulau Pinang tak salah saya semalam ada yang menunggu di sesen minyak sehingga ke detik 12.30 malam itu untuk membeli <laughs> minyak petrol 95 dengan harga yang baharu iaitu RM1.99 semangat rakyat Malaysia inilah yang kita mahukan dengan adanya inisiatif terbaru daripada kerajaan dan mungkin kita boleh mulakan dulu secara keseluruhannya Betul. Walaupun sebenarnya kan dia hari ini macam-macam ragam hmm. ada yang tertinggal IC chip, Rosa terting, uh, uh, lesen tak perbaharui dan hmm. sebagainya. Tapi secara keseluruhannya berjalan lancar kan. Apa yang dikatakan oleh uh, menteri. Hmm, menurut menteri dalam negeri itu Datuk Seri Saifuddin Mustian Ismail bahawa pelaksanaan untuk subsidi petrol RON95 di bawah inisiatif Budi Madani RON95 ini berjalan lancar dengan operasi sesen minyak di seluruh negara dilaporkan baik. Beliau berkata bahawa berdasarkan pemantauan awal keadaan di sesen minyak terutama pada waktu puncak adalah terkawal dan beliau juga telah memaklumkan perkembangan pelaksanaan Budi 95 kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menerusi panggilan telefon berkata kejayaan terbesar Budi 95 adalah pembelian petrol RON 95 dengan pengesahan kad pengenalan atau MyCard dapat dilaksanakan di pam stesen minyak dan pengesahan MyCard bukan sahaja boleh dibuat di kaunter melalui pembaca kad tetapi juga boleh dilaksanakan di pam minyak secara terus. Dan Jabatan Pendaftaran Negara ataupun JPM telah pun membantu untuk melakukan naik taraf sistem di terminal stesen minyak melalui kepakaran dan bahagian teknologi maklumat JPN yang mana keseluruhannya membantu lebih kurang daripada 4,000 syarikat minyak secara keseluruhannya dan pihaknya pula kini sedang meneliti beberapa isu berbangkit berhubung pelaksanaan bagi BUDI 95 ini khususnya memabitkan beberapa anggota dan juga pesara polis. Mm hmm, Itu dia sebenarnya saya pun nak jadi macam orang yang dekat Pinang tu menunggu-nunggu mm. tapi minyak belum habis. So, <laughs> belum dia... masanya untuk beli belum, betul. Dia dah sempat kan? Belum lagi. Belum okay. lagi. Minyak masih banyak okay. lagi. Okay, Itu antara reaksi kamilah sebagai rakyat Malaysia dan untuk mengetahui tentang reaksi awal selebih uh, dan, uh, apa lain-lain rakyat Malaysia ini mm -hmm kita nak bersama dengan tetamu kita di talian pada ketika ini iaitu Encik Norman Kamsani, Timbalan Presiden Kebangsaan Majlis Tindakan Pengguna Negara MPN TPN. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat puan? Alhamdulillah, ada sedikit lega, happy, tersenyum walaupun jimat dalam kurang 6 <laughs> sen eh, selita, Tapi saya masih uh, bersyukur kerana hmm. ada penjimatan walaupun nampak sikit tapi sebenarnya jangka panjang dia banyak betul. kan dia... okay. ya betul banyak betul so daripada pengamatan uh, encik uh, selaku timbalan uh, presiden kebangsaan untuk MTPN apa reaksi awal pengguna ataupun rakyat untuk kali ini baik bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ah uh, pertamanya saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak bernama uh, dalam program Malaysia Petang ini sudi menjemput uh, saya selaku Timbalan Presiden uh, bagi Majlis Tindakan Pengguna Negara. Yang pertamanya kalau kita lihat dari sudut pengguna setiap kali uh, kerajaan memperkenalkan uh, apa saja sistem-sistem yang baru ini uh, untuk menjamin uh, kebajikan dan juga kesejahteraan rakyat biasanya timbul uh, beberapa kerisauan utama. Eh, di antaranya ada tujuh yang saya dah senaraikan Di mana yang pertama adalah Dari segi keboleh eksesan dan juga eksklusif Adakah semua uh, lapisan rakyat Termasuk warga emas golongan kurang celik IT, teknologi Atau masyarakat luar bandar Mengakses uh, sistem baru ini dengan mudah Disko yang wujudnya adalah jurang digital uh, Antara bandar dan juga luar bandar Serta warga emas yang kedua adalah daripada segi kerumitan proses itu sendiri, pengguna risau sistem terlalu teknikal atau memerlukan banyak dokumen tambahan. Tapi bila kita lihat pelaksanaan Budi 95 ini sangat mudah dan juga sangat mesra pada pengguna. Yang ketiganya adalah daripada segi keadilan dan juga ketelusan adakah sistem ini benar-benar adil dalam menilai kelayakan, kebimbangan itu wujud kebocoran atau penyalahgunaan kuasa contohnya orang yang tidak layak mendapat manfaat manakala yang memerlukan tercicir tapi kita yakin dan percaya kerajaan pada hari ini sangat tegas untuk menangani isu subsidi-subsidi di negara ini yang keempat berkaitan dengan perlindungan data peribadi ramai pengguna juga bimbang maklumat peribadi dan juga kewangan mereka disalahgunakan digodam atau dijual kepada pihak-pihak yang lain dan yang kelima keterlambatan keterlambatan pelaksanaan iaitu sistem baru ini mengambil masa yang panjang untuk berfungsi dengan baik bila kita lihat di platform media sosial eh muka buku ataupun uh, TikTok ke apa ke kita akan lihat uh, ada saja aduan-aduan uh, uh, ataupun uh, kerisauan pengguna ni bila nak isi IC tak bawa lah apalah tapi uh, kerajaan telah memaklumkan lebih awal eh uh, supaya uh, rakyat, rakyat ini membawa IC ataupun lesen mereka itu sendiri. Yang keenam adalah daripada segi kepastian ataupun kepastian manfaat, adakah sistem ini benar-benar menjamin kebajikan atau sekadar merangkaun kos kerajaan. Pengguna zaman ini bukan jaminan pengguna sekarang bijak dengan platform awareness yang banyak kepada pihak pengguna, pengguna mahukan jaminan bahawa kerajaan adakah hak dan kebajikan mereka ini tidak akan dikurangkan. Dan seterusnya yang ketujuh adalah komunikasi dan juga pemahaman. Kurangnya yang jelas juga boleh menimbulkan salah faham dan pengguna juga risau tidak tahu cara memohon, cara menemak status atau tidak faham syarat-syarat terayakan. -syarat Saya memuji ada sebuah uh, stesen minyak di Johor Bahru ini di mana mereka meletakkan kaunter uh, Uh, pendanaan ataupun kaunter untuk menyemak status kelayakan Budi Ron 95. Itu yang sepatutnya dibuat oleh pengusaha-pengusaha uh, di uh, di Malaysia ini. Mm -hmm. Baik, saya nak menyentuh berkenaan dengan kalau boleh poin nombor 6 yang disebutkan oleh Encik Norman mm. tadi berkenaan dengan um... Adakah sebenarnya pihak MPT, MTPN melihat bahawa penetapan harga ron 95 pada RM1.99 ini benar-benar memberi kelegaan kepada pengguna? Adakah ia betul-betul dapat membantu masyarakat kita khususnya mereka yang uh, dalam golongan berpendapatan rendah ini? Ya, pendapatan harga uh, ron 95 ini kepada RM1.99 seperti itu uh, memberi impak yang ketara khususnya kepada uh, golongan B40 dan juga M40 yang menjadikan kenderaan sebagai kenderaan utama mereka sebagai pengangkutan eh, pergi dan balik uh, ke uh, tempat kerja walaupun jumlah penyebatan mungkin berbeza mengikut uh, pengiraan bulanan tetapi kesan uh, psikologi harga di bawah RM2 seliter ini akan memberikan rasa lega sedikit dan juga keyakinan kepada kerajaan, bahawa kerajaan ini sangat serius untuk membantu rakyat menguruskan kos sara hidup. Baik, uh, tadi uh, Encik Norman ada mengatakan bahawa mereka gusar akan um, keselamatan data dalam uh, mereka punya data-data uh, kerajaan ini kan. Tetapi apa yang saya boleh kongsikan ketika ini di mana uh, Menteri Digital uh, Goh Bing Sing Dio telah pun memberi jaminan bahawa sistem yang digunakan dalam pelaksanaan subsidi RON 95 di bawah inisiatif Budi Madani RON 95 Budi 95 ini adalah sangat-sangat selamat daripada sebarang ancaman cyber dan uh, beliau juga berkata aspek keselamatan cyber dalam sistem yang terbabit dengan pelaksanaan Budi 19 adalah satu perkara yang telah pun dikaji secara mendalam untuk menentukan keberkesanannya dalam mengambil kira pelbagai kemungkinan yang mungkin bakal berlaku uh, di dah macam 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 dah dilakukanlah untuk memastikan data rakyat Malaysia ini selamat. Okey. Dan berdasarkan itu juga apa maklum balas pengguna yang setakat ini anti BND dapat dari segi aspek pelaksanaan Budi 95 itu sendiri. Adakah dengan menggunakan kad pengenalan sudah cukup ataupun mereka lebih suka gunakan aplikasi-aplikasi sedia ada uh, yang uh, seperti dengan syarikat uh, minyak ataupun syarikat syarikat seperti Touch and Go misalnya. Okey, apa? Okey, uh, berdasarkan uh, maklum -malas umum pengguna yang uh, terhadap pelaksanaan uh, subsidi petrol bersasar ini Budi 95 ini adalah yang pertama adalah dari segi ses padalah kemudahan semakan automatik okay. uh, melalui MyCard di pam minyak. Okey. Eh, yang kedua dia ia akan mengelakkan kerumitan uh, tambahan uh, seperti permohonan manual ataupun uh, penggunaan aplikasi yang rumit. Kita perlu ingat Malaysia ini menuju kepada negara tua. Eh bila mm -hmm. negara tua ni warga emas ni uh, kalau level-level mak ayah kita ni rasanya handphone pun dia dah tak pandang dah eh teknologi pun dah kurang dah mereka ni. Jadi daripada segi kemudahan kepada warga emas tu sendiri, takkanlah warga emas pun nak pergi isi minyak nak bawa anak. Eh kalau anak dia bekerja di bandar dia tinggal di kawasan pedalaman di kampung. Jadi perlukan uh, satu ataupun cara jalan penyelesaian bagi menyelesaikan isu warga emas uh, dan penduduk-penduduk di luar bandar ini untuk dapat uh, menikmati subsidi ini dengan cara yang lebih uh, efektif dan mudah. Eh, selain itu, pengguna juga turut menghargai eh, apa yang kita dapat, eh, menghargai ketulusan dalam jumlah kota 300 liter yang eh, dinyatakan kerajaan ini dan saya yakin mungkin eh, kerajaan Madani pada hari ini akan menambah lagi eh, kota ini kepada eh, rakyat di Malaysia. Hmm. Hmm. Kalau kita lihat mungkin secara jelasnya Atau secara zahirnya Bila pengurangan harga itu Dia mungkin akan menjimatkan kos untuk perjalanan Bagi mereka yang mempunyai kenderaan lah Untuk bergerak daripada poin A ke poin B Tapi secara mungkin um, maksud maksud sirat juga Bagaimana sebenarnya pengurangan kos harga minyak ini Boleh membantu kehidupan masyarakat berpendapatan rendah ini Dia akan mengurangkan kos dari segi apa lagi Selain daripada kos perjalanan itu sendiri Baik uh, Subsidi bersasar petrol boleh di, di, di dianggap di antara langkah uh, paling langsung dalam meringankan tekanan kos sara hidup rakyat kerana kesannya dirasai setiap hari dan beberapa uh, impaknya saya dah senaraikan di antara yang pertama adalah kurangan uh, perbelanjaan uh, asas harian eh petrol adalah uh, keperluan asas hampir semua isi rumah eh dengan harga yang dikawal rakyat terutamanya B40 dan M40 dapat menjimatkan belanja harian dan juga pengangkutan mereka. Penyebatan ini juga akan memberi ruang untuk digunakan pada keperluan lain seperti makanan, pendidikan ataupun kesihatan. Yang keduanya adalah kesan berganda kepada harga barangan lain. Kos petrol yang stabil membantu mengekang inflasi kerana kos pengangkutan adalah komponen utama dalam rantaian bekalan di Malaysia ini. Apabila petrol kekal murah, harga barangan keperluan asas tidak melonjak secara mendadak. Yang ketiganya, ia juga dapat mengurangkan jurang antara golongan berpendapatan tinggi dan juga berpendapatan rendah. Subsidi bersasar memastikan juga hanya golongan yang benar-benar memerlukan mendapat manfaat ini. Ini juga akan menjadikan agihan lebih adil dan dapat mengurangkan rasa tidak puas hati rakyat apabila subsidi tidak dinikmati oleh golongan kaya yang tidak terkesan dengan harga petrol. Yang keempat, ia akan dapat memberi kestabilan emosi dan juga psikologi rakyat lebih tenang apabila tahu kerajaan menyediakan perlindungan terhadap kos sehari hidup yang meningkat. Ia membantu juga juga membantu mengekalkan keyakinan rakyat terhadap dasar kerajaan dalam mengurus ekonomi isi rumah. Dan yang terakhir, yang kelima, namun kesannya masih bergantung kepada kawalan harga barangan lain jika kawalan terhadap harga barang makanan, sewa rumah dan utiliti tidak seiring, manfaat subsidi petrol mungkin hanya bersifat sementara. Dan saya yakin, sekali lagi yakin dan percaya kepada kerajaan Mahdani Semuanya telah pun diatur dan juga tinggal untuk dimaklumkan atau beri umumkan saja kepada rakyat. Seperti yang Puan Helena sebutkan tadi, Menteri Gobind Singh Dio telah memaklumkan bahawa data-data maklumat uh, rakyat akan diyakini akan dijamin uh, selamat. Jadi itu di antara kerisauan dan terima kasih kepada kerajaan badani. Betul. Baik, um, mungkin sedikit saya nak tambah tentang uh, Budi 95 ini. Budi 95 ini boleh dinikmati seluruh rakyat Malaysia tidak kira uh, B 40, M 40 ataupun T 20. Namun, ia lebih kepada menghalang um, kereta yang tidak berdaftar di dalam uh, negara dan kereta luar yang um, Uh, yang contohlah daripada Singapura dan uh, daripada Thailand untuk beli Ron 95 mereka hanya perlu boleh beli Ron 97 dan itu membawa 7. kepada saya rasa tanggungjawab kolektif kita semua untuk sama-sama uh, kalau nampak kereta asing uh, tak ada uh, apa mengisi Ron 95 kita patut bersuara dan untuk nyatakan dan juga mereka yang di sempadan ni selalunya uh, akan melakukan orang kata pembelian yang lebih daripada 300 dan untuk dijual kembali kepada negara asal mereka dan membawa kepada itu ada tak komen-komen uh, masyarakat yang menyatakan kepada MTPN bahawa 300 liter ni hafzal, lah nak ada kota-kota ni kenapa tak boleh kalau 300 ni 300 dia kata tak cukup ada tak orang komen-komen macam tu Cik uh, Norman Okey Uh, komen tu ada, kami ada terima, okay. tapi lepas uh, Pengiraan semula, saya beri contoh uh -huh. yang paling mudah. Sekali saya merujuk kepada diri saya lah. Aha. Saya setiap uh, minggu ini akan ada di Kuala Lumpur dan Johor Bahru. Aha. Uh, setiap minggu saya akan ke Kuala Lumpur, Johor Bahru. Sebulan uh, 300 liter tu memang cukup kita pakai, okay. bukan tak cukup. Dan okay. uh, hmm. uh, setakat ini aduan, ada beberapa aduan juga yang kami terima. Aha adalah lebih kepada isu-isu teknikal dalam uh, sepertinya kelewatan uh, membaca sistem di setengah uh, peminyak ataupun uh, kekeliruan uh, mengenai kota. Dan, walaupun aduan ini tidak besar bagi MTPN, uh, hal ini wajar ditambah baik uh, agar tidak menjejaskan kelancaran penggunaan. Uh, kami hmm. juga menerima pandangan bahawa semakan status kelayakan, eh, kelayakan. Perlu lebih mudah diakses uh, secara digital. Eh pada hari ini saya dah jumpa ada dua warga emas uh, isi minyak di pam minyak Kelang uh, Kabut. Tak tahu nak masuk mykad dulu ke, nak bayar dulu ke, nak masuk kad dulu ke, nak isi minyak terus ke. Dia keliru. Jadi maklumat tu, info tu biasalah benda-benda baru kan. Info Betul. tu uh, belum mungkin belum sampai. kita anggap faham, positif saja saya pun faham hmm. mungkin akan berlaku sedikit orang kata glitches di awal-awal pelaksanaan ni kan ya, macam taklah tak sampai lagi perlu ada penambahbaikan, berterusan dan sebagainya mungkin kena banyak lagi orang dekat stesen minyak bahagian-bahagian kampung tu semua hmm. untuk ajar akak makcik ni bagaimana cara sebenarnya supaya satu orang dapat guna dua tidak ditipu oleh masyarakat yang kadang-kadang suka nak ambil kesempatan betul ya. betul belum Kitu belum lagi ini. minyak habis tiba-tiba belum eh. lagi minyak habis tiba-tiba. <laughs> <laughs> minyak habis tiba-tiba. Kalau kita tahu kita lihat juga setiap kali perubahan tu mesti akan ada sedikit glitches lah seperti betul mana itu. Kerana kita baru bermula. Tapi kalau kita lihat juga sebenarnya pelaksanaan untuk inisiatif ini pada awalnya sebab kerajaan dia nak mula untuk kita memberikan subsidi itu secara bersasar betul. untuk memastikan bahawa betul-betul mereka yang layak sahaja yang akan menerima subsidi daripada kerajaan mm -hmm. dan ia juga untuk membantu lagi kos hidup rakyat. Tapi secara keseluruhannya bagaimana mungkin anda melihat pelaksanaan Budi 95 ini boleh mengembalikan keyakinan rakyat terhadap usaha kerajaan untuk memastikan bahawa memang rakyat Malaysia sahaja ataupun mereka yang benar-benar layak sahaja akan menerima subsidi yang disediakan oleh kerajaan? Okay. Uh, bagi pandangan uh, secara pribadi dan juga pandangan PTPN, uh, Budi 95 ini adalah langkah strategik yang sangat tepat dan juga boleh membina semula keyakinan rakyat terhadap usaha-usaha kerajaan kebesanan program ini bukan saja bergantung kepada konsen konsentrasi pelaksanaan pemantauan itu kesediaan pihak kerajaan memperbaiki kelemahan teknikal yang timbul dan selagi suara pengguna itu didengar Budi 95 berpotensi akan menjadi sebuah model subsidi bersasar yang diyakini dan diterima baik oleh rakyat dan, uh, kami juga mengucapkan jutaan terima kasihlah kepada menteri uh, KPDN uh, Datuk Amizan bin Muhammad Ali uh, di atas uh, keberanian beliau eh untuk uh, men, uh, mengadakan uh, subsidi bersasar ini sebab uh, sebelum ini belum ada lagi orang yang berani untuk uh, menetapkan keputusan yang begini hmm. untuk Baik, uh, terima kasih Cik Norman Kamsani atas uh, perkongsian itu tadi. Diharapkan semua apa yang diadukan ketidakselesaan, ketidaklancaran uh, itu semua sama-sama kita perbaiki dan semoga uh, subsidi, dengan pemberian subsidi ini akan memberi balik kepada seluruh rakyat Malaysia. Terima kasih sekali lagi mm -hmm. Cik Norman Jatuh. Kamsani, Timbalan Presiden Kebangsaan Majlis Tindakan Pengguna Negara MTPN. Mm. Baik. Kita nak beralih pula dengan um, sedikit lagi laporan berkenaan dengan petrol RON95. Kita tahu sekarang ini harga dengan subsidi adalah RM1.99. Tapi sekarang ini kita nak cerita harga tanpa subsidi pula. Betul. Yang mana kerajaan menetapkan bahawa harga RON95 tanpa subsidi adalah pada RM2.60 seliter sebagai harga permulaan yang mana ia akan dikalkan selama sebulan bagi memberi masa kepada pengguna menyesuaikan diri. Menteri Kewangan Nua Datuk Seri Amir Hamzah Azizan berkata selepas tempoh itu harga petrol tanpa subsidi ini akan bermula bergerak secara mingguan mengikut mekanisme harga automatik ataupun APM sama seperti pelaksanaan harga diesel sebelum ini. Beliau berkata demikian bagi mengulas sama ada harga RON95 tanpa subsidi yang ditetapkan pada RM2.60 seliter itu akan kekal meskipun harga minyak mentah dunia meningkat. Dan mengulas lanjut, beliau berkata bahawa berdasarkan pengalaman pelaksanaan penyasaran semula diesel yang pada awalnya dilancarkan pada kadar RM3.35 seliter, Namun kini turun kepada sekitar RM2.93 seliter mencerminkan penurunan harga minyak mentah dunia. Beliau juga menegaskan bahawa pendekatan yang diambil kerajaan ini adalah bagi memastikan rakyat menikmati harga yang lebih adil serta telus sejajar dengan pergerakan pasaran antarabangsa. Itu dia. Baik. Di Johor, uh, mereka telah pun meningkatkan pemantauan uh, stesen minyak yang menjadi tumpuan warga Singapura. Ini sebenarnya antara matlamat Budi 95 untuk mengelak ketirisan uh, kepada bukan warga negara. Mm -hmm. Kemudian, perdagangan dalam negeri dan kosar hidup uh, Johor tel, uh, telah pun dan akan meningkatkan pemantauan termasuk di stesen-stesen yang menjadi tumpuan warga Singapura untuk elak kereta-kereta asing, kereta yang tidak mendaftar di Malaysia ini untuk ambil kesempatan susulan sistem subsidi bersasar RON 95 atau Budi Madani 95. Mereka kena beli RON 97 sahaja dan kita kena pastikan juga kereta-kereta itu kereta-kereta asing ini menggunakan RON 97 sahaja. Kalau kita, kalau menjadi tanggungjawablah kalau pengusaha stesen minyak tak pastikan itu ia akan menyebabkan ketirisan dan kita juga sebagai rakyat perlu memainkan peranan. Baik, dan ini kisahnya kalau ada sistem tergendala, pengguna sebenarnya masih boleh isi minyak melalui cara manual iaitu di kaunter stesen minyak. Uh, untuk kita buat pengesahan di sana dan selepas pengesahan uh, disempurnakan boleh sahaja warga-warga negara uh, bayar harga RM1.99 sekiranya sistem terkendala itu antara orang kata uh, uh, apa cara untuk kita atasi masalah-masalah hmm. setakat ini. Jadi uh, pengusaha sesuai juga Memang peranan yang cukup penting. Betul. Kalau ada mungkin pengguna yang mengalami sedikit masalah ke ataupun masih tak faham lagi dengan cara untuk mendapatkan subsidi ini, mereka lah kerana mereka berada di ground, mereka Betul. di situ dan mereka lah yang perlu membantu dan masyarakat juga perlulah juga ambil tahu Betul. untuk sebarang mungkin perkara-perkara yang masih lagi membuatkan mereka mungkin kurang faham dengan pelaksanaan uh, Budi 95 ini. Baik. Itu tadi cerita berkenaan dengan isu petrol di negara kita yang telah pun berkurang harganya mengikut subsidi pada hari ini. Mungkin kita nak beralih sedikit kepada berita berkenaan dengan ASEAN. Sidang kemuncak ASEAN yang akan berlangsung pada bulan Oktober yang mana seramai 10,492 anggota PDRM dan 3,000 anggota Jabatan Imigresen ditugaskan sempena dengan sidang kemuncak ASEAN ke-47 bagi memastikan kesiapsiagaan keselamatan di tahap tinggi serta kelancaran di pintu masuk negara. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata berkata buat masa ini persiapan sidang kemuncak itu yang dijangka dihadiri pemimpin utama dunia antaranya Presiden Amerika Syarikat Donald Trump berlangsung dengan baik. Dia berkata pihaknya menyediakan beberapa laluan di pintu masuk utama bagi memastikan kelancaran pergerakan delegasi dan pemimpin yang akan menyertai acara terbesar negara itu. Sidang kemuncak ASEAN ke-47 yang akan berlangsung di Kuala Lumpur bakal menghimpunkan pemimpin dunia termasuk dari Amerika Syarikat, China, India, Australia, Kanada, Brazil, Afrika Selatan, Jepun, Korea serta negara-negara anggota ASEAN. Okey baik. Uh, ini tentang penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak. Okey. Mm. Kita tahu bahawa ada satu kejadian uh, uh, aksiden yang berlaku uh, di mana seorang kanak-kanak tidak memakai car uh, itu dan uh, tersepit dan kemudiannya diselamatkan uh, cuba diselamatkan namun gagal dan mengikut Miros uh, bahawa uh, tiga hanya 30% pada 2022 kanak-kanak yang menggunakan uh, kerusi keselamatan ini walaupun ia diwajibkan sejak tahun 2020 mm -hmm. dan uh, sebab Miros juga menegaskan penggunaan CRS ini adalah langkah penting untuk melindungi kanak-kanak dalam sebarang kemungkinan. Baik, uh, ini juga saya nak ambil kesempatan 10 hari bulan nanti saya nak pastikan sebenarnya mm -hmm. masa bajet ada kita keluarkan ataupun sedikit tentang kerusi kanak-kanak ini kalau tak ingat tak silap saya setahun dua tahun lepas ada peruntukan RM150 subsidi untuk kereta-kereta keselamatan kanak-kanak ini dan diharapkan bajet kali ini ia diteruskan bagi keselamatan dan penjimatan semua rakyat Malaysia baik itu mm -hmm. saja yang dapat kita kongsikan untuk Malaysia Petang ini edisi 30 September 2025 Mhm mm segi kita berjumpa lagi assalamualaikum bye you uh -huh.